Kerajaan akan menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI di bawah Akta Suruhanjaya Siasatan 1950 dalam kurungan Akta 119 bagi menyiasat isu-isu berbangkit mengenai Lembaga Tabung Haji LTH. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata perkara itu dipersetujui mesyuarat Jemaah Menteri susulan isu-isu berbangkit yang timbul hasil penguditan perunding-perunding dari 2014 hingga 2020. Jelas beliau, penubuhan RCI ini adalah wajar supaya siasatan dalaman yang telus dan amanah dapat dilaksanakan bagi memulihkan imej serta keyakinan rakyat terhadap kewibawaan LTH dalam menguruskan wang deposit umat Islam. Ismail Sabri berkata antara terma RCI yang telah dipersetujui oleh Jemaah Menteri adalah skop RCI akan tertumpu kepada hasil penemuan perunding-perunding ke atas isu-isu berbangkit LTH dari 2014 hingga 2020. Katanya RCI juga akan menentukan sama ada terdapat tindakan menyembunyikan maklumat dan perbuatan memberi kenyataan yang mengelirukan selain mengemukakan laporan hasil semakan dan syur mengenai tindakan susulan kepada kerajaan jika perlu dalam tempoh 3 bulan. Sehubungan itu, LTH menerusi Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Tabung Haji, Datuk Seri Amrin Awaluddin berkata, LTH mengambil maklum dan menyambut baik keputusan kerajaan menubuhkan Suruhanjaya itu. Jelasnya, hasil siasatan dan pandangan dari RCI Kelab dapat membantu TH menambah baik dari segi pengurusan dan aspek tadbir urus. Amrin berkata TH sentiasa berusaha untuk melaksanakan proses penambahbaikan terhadap operasi dan urus tadbirnya demi kepentingan para pendeposit. Sebelum ini, komitmen berterusan dinyatakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Ustaz Ahmad Marzuk Syari untuk menubuhkan RCI bagi menyiasat dakwaan penyelewengan dan penjualan aset TH. Ahmad Marzuk telah membawa perkara ini dalam mesyuarat pasca Kabinet Jun 2020 dan beliau juga telah mengarahkan agar jawatan kuasa pelaburan TH ditubuhkan bagi mengembalikan keyakinan pendeposit dan pelabur terhadap TH.